Pernah terfikir tak macam mana Malaysia belajar untuk berkerajaan sendiri? Semuanya ada titik permulaan dan untuk kita, ia bermula dengan sebuah badan yang dipanggil Majlis Perundangan Persekutuan. Ini kisah bagaimana kita beralih dari sebuah majlis yang 100% dikawal British ke sebuah dewan di mana suara rakyat akhirnya mula didengari. Jom kita selami ceritanya. Soalan besarnya kan, macam mana sesebuah negara membina asas demokrasinya? Bagi Persekutuan Tanah Melayu dulu, jawapannya ada pada proses pembelajaran. Dan sekolah pertama bagi pemimpin-pemimpin kita untuk belajar mentadbir negara adalah majlis perundangan ini. Okey, jom kita undur masa ke tahun 1948. Dekat sinilah cerita kita bermula. Waktu ni, wujudlah Majlis Perundangan Persekutuan atau kita panggil MPP je lah ya dan kena ingat, masa ni ia ditubuhkan sepenuhnya di bawah telunjuk pentadbiran British. Jadi, apa benda sebenarnya MPP ni? Senang cerita, ia macam parlimen kita hari inilah tapi versi awal. Tugas utamanya adalah untuk menggubal undang-undang. Persidangan pertama majlis ni dirasmikan pada 24 Februari 1948 oleh orang nombor satu British masa tu, Sir Edward Gant. Sekarang, kita nak tahu siapa ahli-ahli dalam majlis ni. Pada tahun 1948, MPP ada 77 orang ahli. Tapi yang lebih penting bukan jumlahnya, tapi siapa mereka ni. Komposisi ahli inilah yang akan tunjukkan siapa sebenarnya yang pegang kuasa. Ha, tengok ni. Ada satu perkara yang paling ketara. Nampak tak? Tak ada langsung ahli yang dipilih melalui pilihan raya. Kosong. Setiap seorang daripada 77 ahli ini semuanya dilantik. Jadi walaupun namanya ada Persekutuan Tanah Melayu, hakikatnya Kuasa sebenar masih lagi dalam genggaman British. Jadual ni bagi gambaran yang lagi jelas. Cuba tengok siapa yang jadi Presiden Majlis. Pesuruhjaya Tinggi British itu baru seorang. Campur lagi dengan pegawai-pegawai dan Resident British yang lain. Mereka ni lah yang pegang jawatan-jawatan paling penting. Jadi kuasanya memang berpusat pada mereka. Tapi keadaan macam ni tak berterusan tau. Sesuatu yang besar bakal berlaku sesuatu yang akan mengubah landscape politik tanah Melayu untuk selama-lamanya. Kita sekarang masuk ke fasa kedua, satu era yang upunya baru selepas pilihan raya Persekutuan 1955. Ya, inilah dia titik perubahan yang betul-betul mengubah segalanya. Pilihan raya umum pertama pada tahun 1955 ni bukan sekadar proses mengundi biasa. Ia macam satu revolusi senyap yang merombak terus struktur kuasa dalam MPP dan buka pintu seluas-luasnya ke arah kerajaan sendiri. Jom kita bandingkan. Dulu dengan sekarang, perbezaannya macam langit dengan bumi. Jumlah ahli naik jadi seratus. Tapi yang paling penting, tengok baris kedua tu. Dari kosong ahli yang dipilih, sekarang kita ada lima puluh dua ahli yang dipilih oleh rakyat. Majoriti tahu. Dan yang paling best, kerusi pengerusi tu bukan lagi milik pesuruh jaya tinggi British. Ia milik ketua menteri yang dipilih oleh rakyat. Carta ni tunjukkan dengan jelas lompatan demokrasi yang saya maksudkan. Bayangkan dari tiada langsung wakil pilihan rakyat pada 1948, kita terus melonjak kepada 52 kerusi yang dimenangi dalam pilihan raya. Ini dah mengubah terus imbangan kuasa dalam dewan. Suara rakyat kini jadi suara majoriti. Jadi, macam mana perubahan drastik ni boleh berlaku? Puncanya adalah kemenangan besar Parti Perikatan dalam pilihan raya tu. Kemenangan mereka ni ibarat satu mandat yang sangat jelas dari rakyat yang mahukan mereka membentuk kerajaan dan memimpin negara. Dan dengan mandat rakyat itulah Tunku Abdul Rahman pun dilantik sebagai Ketua Menteri yang pertama. Ini satu detik yang sangat bersejarah. Ia simbolik menandakan kuasa pentadbiran negara secara rasminya beralih dari pegawai kolonial British kepada pemimpin tempatan yang dipilih oleh bangsanya sendiri. Okey, sekarang kita dah ada majlis baru yang diketuai oleh anak tempatan. Jadi apa kesannya? Apa implikasinya kepada cara negara ditadbir? Jom kita tengok. Proses pemindahan kuasa ni dibuat secara berperingkat dan teliti. Mula-mula, tugas mentadbir negara diambil alih oleh Ketua Menteri. Pegawai British masih ada, tapi lebih kepada penasihat. Kuasa membuat keputusan dah berpindah tangan. Sistem ahli yang lama itu pun dimansuhkan. Langkah demi langkah, asas untuk sebuah kerajaan yang berdikari mula dibina dengan kukuh. Jadi, kenapa semua ini penting sangat untuk kita faham? Sebab inilah detik di mana kerajaan kita mula bertanggungjawab kepada rakyat, bukan lagi kepada London. MPP versus 1655 ini membuktikan dua perkara besar. Satu, demokrasi memang boleh berjalan lancar di tanah Melayu. Dan dua, ia menghantar mesej yang kuat kepada dunia yang kita dah bersedia untuk merdeka. Walaupun majlis perundangan persekutuan ini dah jadi sebahagian dari sejarah, warisannya masih hidup sampai sekarang. Konsep wakil rakyat yang dipilih, perbahasan dalam dewan untuk menggubal undang-undang, semuanya berakar dari sini. Jadi saya nak tinggalkan anda dengan satu soalan. Bila kita tengok parlimen kita berfungsi hari ini, agaknya apakah kesan atau jejak-jejak MPP yang masih kita boleh nampak fikir-fikirkan